Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada 6 video yang lepas, kita tengok mengenai DX dalam industri otomotif. Untuk next series, saya nak menceritakan mengenai AI, Artificial Intelligence. Saya ada cek YouTube mengenai AI ni. Dalam bahasa kita memang sikit, dan kalau kita tengok dalam AI, dia ada macam-macam arah tuju lah, dia tunjuk kan secara luas. So dalam series AI saya ni, saya nak fokus bagi kita faham apa itu AI, apa penggunaan dia, dan macam mana AI ni akan mengubah masa depan kita. Saya akan buat beberapa video yang membincangkan topik ni lah. Perkataan AI iaitu Artificial Intelligence ni diperkenalkan oleh John McCarthy pada tahun 1956. Dia present dekat satu conference di Dartmouth. Jadi inilah conference pertama yang secara rasminya AI ni dipublikkan kan. So masa ni boleh kata semua mathematician yang famous dalam computer science ni hadir lah. Dalam conference ni dia ada 7 aspek yang dia orang bentangkan lah. The original 7 aspect of AI. Dia cakap mengenai higher function of human brain, general language kan, major problem complexity, self improvement. Basically kita tengok role model untuk AI adalah otak kita lah, otak manusia kan. Kalau kita tengok simple definition AI kat sini, dia kata the science and engineering of making intelligent machine. So kita kena ingat AI ni dia adalah sains dan teknologi untuk buat mesin yang intelligent lah. Walaupun perkataan AI ni dibentangkan pada tahun 1956, tapi sebenarnya konsep AI ni dah sangat lama. Kalau kita tengok sejarah 2500 tahun lepas, orang Greek dah ada konsep robot dengan AI, iaitu kalau kita tengok cerita Telos. Telos ni cerita dongeng lah, Miss Greece, yang ceritakan mengenai satu robot yang dibuat, robot besar ni dibuat daripada gangsa lah kan, dan dia punya life dia punya roh dia ada satu macam liquid keemasan tu dalam badan dia yang dipanggil iCore. Telos ni satu robot yang dibuat untuk protect pulau lah kat Europe ni. So bila ada orang datang ke pulau tu, dia akan ambil batu, dia baling kapal, dan dia akan protect daripada orang masuk ke pulau tu lah. Dan dikatakan Telos ni akan matilah sebab dia akan ditipu oleh seorang perempuan sihir nama Media kan. Dia orang somehow akan tipu dia, akan buang liquid iCore tu keluar daripada nut kaki dia tu. Dan dikatakan masa dia mati tu ada gambar famous ni yang dia tengah menangis lah. 2500 tahun lepas, manusia dah fikirkan mengenai robot dan AI ni kan. Dan tak boleh dipisahkan kan, manusia buatan, badan kan, dari segi fizikal kan, yang bukan badan kita ni, yang darah daging ni, yang boleh fikir macam kita kan, yang ada perasaan macam kita. Dan kalau kita tengok banyak movie-movie dulu-dulu pun ada kan. Contoh yang famous Frankenstein pun sama juga kan. Frankenstein ni tapi dia tak gunakan robot lah, tapi konsep dia sama kan, manusia buatan. Sebelum kita masuk teori-teori ke teknologi AI, saya nak share satu pandangan saya lah kan. Manusia ni daripada zaman dulu kan, zaman batu kan, kita start dengan menggunakan benda keliling kita kan. Kita guna batu untuk buat senjata, dan kita tengok zaman logam pun sama juga kan. Teknologi evolve. Macam mana kita gunakan sumber alam untuk membantu ataupun menguatkan lagi atau menampung benda-benda yang manusia tak boleh buat kan. Dan kita juga boleh katakan manusia ni contohnya dengan memerhati alam sekitar. Sebab kita tengok burung terbang tu kan, kita rasa okey, kita pun nak terbang kan. So apa yang kita kena buat untuk membolehkan kita terbang? Sama juga ikan yang berenang dalam air kan. So benda-benda ni dalam sejarah manusia panjang kita tengok kan, dan kita berusaha untuk buat benda-benda yang macam tu. Masa revolution industri 1.0 kan, manusia dapat buat mesin kan, dan kita tukar daripada revolution yang kedua iaitu pertanian, kita masuk ke alam industri, create engine, kita dapat mengubah tenaga chemical ke kinetik. Pada masa ni kalau kita sedar, kita dapat satu kekuatan yang jauh daripada badan kita dengan fizikal kita kan. Mungkin beribu-ribu tahun lepas kita start dengan bekerjasama masa buat piramid kan, beratus mungkin beribu-ribu lah kan, orang kena angkat batu kan. Walaupun kita menggunakan sedikit tool, memerlukan orang yang sangat banyak bekerjasama lah kan, tapi still majority kita guna force. Sampai lah revolution 1.0 kita dapat satu power baru kan, yang lebih kuat daripada kita kan, menyebabkan kita boleh buat macam-macam, buat bangunan, buat factory, dan benda ni revolutionise banyak benda lagi kan. Walaupun kita berjaya buat mesin, kita still perlukan orang kan, kita perlukan manusia untuk berfikir dan operate mesin tu kan. Juga kalau kita tengok sejarah
masa mesin-mesin ni dibuat masa Revolution 1.0 ni, banyak orang hilang kerja dan menyebabkan banyak riot lah kan. Satu gerakan yang dipanggil Luddites ni berlaku dalam 1779 macam tu lah. So dia orang ni buat satu grup ni, dia orang memang target mesin, dia orang pecahkan mesin, rosakkan mesin sebab mesin-mesin ni banyak meragut kan, banyak ambil kerja-kerja orang. Benda-benda ni berlaku dalam sejarah manusia sampailah ke Revolution 2.0 elektrik dan elektronik ni, yang ketiga elektronik ni, masuk ke era digital kan, menyebabkan kita dapat satu ability baru. Contohnya kita dah boleh simpan maklumat dan kita boleh buat pengiraan menggunakan digital. Kalau kita sedar benda ni, ini adalah sebahagian otak kita dah outsource kan. Sebelum tu manusia ni cuma replicate ataupun kita outsource tenaga kan, apa yang jasad kita boleh buat. Bila masuk zaman elektronik, kita dah mampu keluarkan sebahagian function otak kita, buat di luar kita kan. Salah satu ciptaan yang paling besar yang mencepatkan proses ni adalah komputer lah kan. Dengan kewujudan komputer ni, kita boleh buat calculation kan, dan kita boleh create pelbagai jenis algoritma kan, pelbagai jenis pengiraan di luar otak kita. Selama ni kita ingat pengiraan dan logik ni adalah kelebihan manusia lah. Dan kita sedar, macam mana fizikal dulu, sekarang sebahagian function otak kita, sebahagian kebolehan kita sebagai manusia ni boleh dilakukan di luar kita. Dan sekarang ni dah sampai ke level kepintaran kan. Kita ingat intelligence ni hak manusia saja kan, tapi sebenarnya bukan kan. Dan kita boleh replicate benda tu di luar kita. Perkara ni adalah satu curve ataupun satu pergerakan yang natural kan. Kita start dari fizikal dan sekarang kita ke arah mental kan. Yang tu yang berlaku. Dan zaman sekarang AI boom ni, apa sebab dia? Sebab fundamental dia, macam saya cerita video lepas, disebabkan oleh computing dan network kan. Bila kita dapat memproses maklumat yang sangat banyak, kita dapat improvise algoritma dalam AI lah untuk bagi nampak macam benda tu sangat bijak lah kan. Dan macam mana kita sedar burung terbang, kita pun nak terbang. Ramai juga manusia yang selama ni sedar kan kepintaran otak manusia ni kan. Memang dah lama manusia ni cuba createkan kepintaran ni kan. Cuma bila dia kena dengan timing sekarang, semiconductor dan network ni, dan ramai businessman dapat monetize benda ni, so benda ni explode lah kan. Banyak investment, boleh katakan sekarang most of company yang guna perkataan AI ni dapat investment yang besar lah. Dan kalau kita tengok dalam keliling kita, apa AI yang dah ada kan, paling ternampak dalam kita punya recommendation. Contoh kita nak shopping, and then Facebook kita kan, iklan-iklan yang datang tu, basically belakang tu ada AI yang tengok kan. Even ada company mobile AI lens kan, maksudnya dia punya lens tu dia menggunakan AI untuk automatically calibrate kan. Dan banyak lagi lah application kan. Kita tengok macam Google Translation, kita nak translate bahasa kan. So basically AI asal-asal memang fokus untuk recreate function otak kita, kebolehan manusia. Walaupun AI ni ada perkataan intelligence kan, dia more kepada computer science sebenarnya. Intelligence tu itself masih dalam peringkat research. Kita sendiri pun tak berapa dapat betul-betul faham apa itu intelligence. Kata intelligence ni memang dah lama dibincangkan oleh ahli-ahli falsafah, dan sekarang ni boleh katakan ni area psikologi lah. Macam-macam eksperimen dibuat daripada zaman perang dulu kan mengenai intelligence. Satu yang famous adalah teori yang di-create oleh Robert Sternberg. Dia create satu theory of intelligence. Dia cakap ada 3 jenis kelas lah intelligence. Satu adalah analytical intelligence, satu lagi practical intelligence, dan satu lagi adalah creative intelligence. Practical intelligence ni macam intelligence yang kita guna daily life lah. Contoh bila kita nampak benda-benda yang bahaya, contoh kita nampak ular ke kan, dia takkan dekat, kita akan lari pada dia kan. So benda-benda ni boleh dikirakan sebagai practical intelligence. Analytical intelligence ni ability untuk kebolehan kita untuk analyze kan, evaluate, judge, compare dan contrast. So benda-benda ni dikira sebagai kebolehan kategori analytical intelligence lah. Dan creative intelligence ni macam kita produce satu solution baru, tak apa macam kita buat satu something yang kita tak terfikir kan. Macam art, kita reka cerita, fikir satu konsep baru, design. So benda-benda ni dikirakan sebagai creative intelligence. Walaupun teori-teori AI tak semestinya dia follow psikologi, tapi dengan faham apa itu intelligence, kita boleh ramalkan kan area-area AI ni kan. Dalam AI ni dia ada bermacam-macam jenis algoritma sebenarnya. Saya akan cerita pada video yang akan datang lah. Hari ni saya nak cerita mengenai type of AI. Type of AI ni sebenarnya dia boleh kategorikan kepada dua. Satu, first dia cakap mengenai capability yang juga dikatakan sebagai stage of AI. Satu lagi functionality kan, apa level-level functional AI. Stage AI ni dia ada 3 lah.
Satu dipanggil Narrow AI. Narrow AI juga dikenali sebagai weak AI lah. Kalau kita tengok kebanyakan AI sekarang semua ni weak AI lah. Maksudnya AI yang boleh handle satu task je, certain task je. Contoh like Google Home ke kan, cakap dia balas kan, dia buat kan. Dan kalau tengok Tesla punya auto driving yang saya cerita itu pun samalah, dia kategorikan dalam weak AI. Dan Amazon punya Alexa pun nampak macam dia boleh cakap macam-macam, tapi padahal dia just ambil perkataan kan. So dia play lagu, dia akan faham perkataan play tu apa, dia akan main lagu tu. Dan kalau kita tengok banyak game macam main chess ke main apa pun, dia boleh main chess saja kan, dia tak boleh main game lain. So setiap AI yang ada yang boleh settle salah satu task ni dikategoriskan sebagai narrow AI ataupun weak AI lah. Boleh katakan sekarang semua AI dalam kategori ni. Dan second layer AI ni yang dikatakan general AI. General AI ni juga dikatakan sebagai strong AI lah. Maksudnya AI yang boleh buat multiple task. Macam kita lah. Kita boleh buat macam-macam kan. Contoh yang sekarang dia orang tengah usaha macam Microsoft invest untuk Open AI kan. Tapi dia still tak boleh sampai level manusia lah. Tak ada lagi general AI level kita lagi. Boleh dikatakan multitask AI ni dalam peringkat R&D kan. Dan yang famous juga robot Sophia tu kan, yang boleh berbual, dia tengok kita kan, dia pesan, yang boleh berkomunikasi dengan dia. Tapi dikatakan betul-betul punya general AI pun tak ada lagi kan. Macam mana yang kita nak ada kan, sebab kita sendiri tak tahu kita punya otak lagi. Kita sendiri tak faham function otak kita semua lagi, ability kita. Even tadi intelligence group class tu ada 3, tapi kita tengok ada satu research ni dia ada 8 type of intelligence dia cakap. Even manusia pun ada 8 jenis intelligence yang berlainan. Kalau kita tengok kat sini, dia ada spatial, naturalist, musical, logical, mathematical, essential, interperson, kan? Bodily kinesthetic, linguistic dan intrapersonal kan. Kita manusia pun, kita ada skill set yang berbeza, intelligence yang berbeza. Sebab tu dah ada orang yang kerja lawyer, ada orang jadi mathematician, ada orang jadi programmer. So macam mana kita nak create general AI kan? Kita sendiri tak clear area ni lagi kan. So dia akan take certain time untuk dapat definition dan cara yang betul untuk create satu AI yang general. Dan stage yang atas ni dipanggil super AI. Tak ada lagi lah kan. Even general AI yang strong AI pun tak ada lagi. Untuk super AI lagi dah tak ada. Tapi akan datang ada yang dikatakan singularity, di mana AI punya intelligence ni akan melangkaui kebolehan kita. Kalau kita tengok Stephen Hawking dan Elon Musk ni, dia dah bagi tahu lah kan ke possibility ni. Dan kita tengok Elon Musk, dia cipta chips untuk cover otak kita kan, supaya otak kita dengan AI bersama untuk fight. One day bila machine intelligence datang ni, kita boleh lawan AI. Neuralink kan, kita tengah develop Neuralink kan. Benda-benda ni boleh dikatakan dalam kategori stage AI lah. Dan kalau kita tengok type of AI dari segi functionality, dia ada 4. Satu dia panggil reactive machine. Yang kedua limited memory. Yang ketiga adalah theory of mind. Dan yang keempat adalah self-aware AI. Jadi saya akan terangkan 4 type ni dalam video yang akan datang, InsyaAllah. Assalamualaikum dan salam sejahtera.